Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma fta 'alaina hikmataka wa shur 'alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari ini kita diberi kesempatan, kita diberi peluang, kita diberi kesihatan yang baik untuk kita duduk seketika bagi kita mendengar sedikit tazkirah daripada slot hikmah duha yang akan disampaikan sebentar lagi. Mudah-mudahan slot yang disampaikan ini akan menjadi impak kepada hati kita untuk kita berubah menjadi insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya kita akan mendapat kebahagiaan di dunia, lebih-lebih lagi kebahagiaan di hari akhirat kelak. Sidang penonton yang dirahmati Allah, Al-Quran adalah satu mukjizat yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengandungi 30 juzuk serta 114 surah yang dimulai dengan surah Al-Fatihah sehingga surah An-Nas. Banyak hadis-hadis Nabi yang telah diriwayatkan berkenaan dengan kelebihan, keistimewaan, keagungan orang yang mendampingi Al-Quran. Maksud mendampingi Al-Quran ini ialah sidang penonton sekalian, ialah orang-orang yang membacanya, orang-orang yang menghafal, orang-orang yang bertadabur dengannya dan orang-orang yang beramal dengan apa yang telah dijakapkan, dinukilkan di dalam Al-Quran. Jadi pada hari ini insya-Allah saya akan kongsikan kepada seluruh sidang penonton sekalian beberapa hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan keistimewaan orang-orang yang mendampingi al-Quran. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Uthman Ibn Affan, khairukum man ta'allamal Al Quran wa 'allamahu. Mafhumnya sidang penonton sekalian, sebaik-baik umat aku adalah umatku yang mempelajari Al-Quran serta mengajarkannya kepada orang lain. Kita sedia maklum bahawasanya mempelajari Al-Quran itu, membaca Al-Quran Al itu adalah satu tuntutan di dalam Islam. Kerana membaca Al-Quran itu dapat memberikan ganjaran yang banyak kepada kita. Hikmah daripada hadis Nabi ini bahawasanya Al-Quran itu sebagai satu kesinabungan untuk memastikan pahala kita berterusan. Sekiranya kita mahir dalam membaca Al-Quran, kemudian kita mengajarkannya kepada orang lain, kita akan menjadi satu golongan yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW. Janganlah kita menunggu untuk menjadi seorang hafiz Quran, untuk menjadi ustaz, untuk menjadi profesor, doktor atau sebagainya untuk kita mengajar kepada orang lain. Cukuplah Sidang penonton sekalian, kita mengetahui secara umum kalimah-kalimah yang terdapat di dalam Al-Quran, kemudian kita mengajarkannya kepada orang lain, sama ada kita mengajarkan kepada anak-anak kita, kepada cucu kita, dan dengan asbab kita mengajarkan inilah, mereka ini mampu membaca Al-Quran sehingga menjadi pembaca yang sempurna, maka kita tergolong di dalam golongan khairukum man ta'allam Al-Quran wa'allamahu. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu bahwasanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al-mahir bil Quran ma'a safaril kiramil bararah walladhi yaqra'una al-Quran wa yata'attau fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran hadis riwayat Imam Al-Bukhari bahwasanya mafhum daripada hadis ini sidang penonton sekalian bahwasanya orang yang mahir membaca Al-Quran mereka ini berada di kalangan malaikat yang mulia akan tetapi, orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan dirinya tersangkut-sangkut, tergagap-gagap, sukar untuk melafazkan sesuatu huruf, makhruf huruf, sifat huruf atau sebagainya, maka mereka ini diberi dua ganjaran. Kata sebagian ulama bahawasanya dua ganjaran ini, yang pertama adalah ganjaran ketika mana mereka ini membaca Al-Quran dan yang kedua adalah ganjaran kesungguhan mereka dalam membaca Al-Quran. Jadi, tidak ada alasan untuk kita tidak mahu membaca Al-Quran. Kerana hadis ini memberi galakan kepada kita untuk kita membaca Al-Quran dengan lebih baik sekali. Kerana apa? Kerana apabila kita membaca Al-Quran dengan lebih baik, maka kita akan menjadi seorang yang mahir. Bila mana kita menjadi seorang yang mahir, ada disebutkan dalam sabda Rasulullah SAW, pada hari akhirat kelak, Allah akan menyuruh Orang-orang yang membaca al-Quran ini dan Allah menyeru supaya mereka ini naik ke satu tingkat ke satu tingkat dengan yang lain dengan bacaan mereka. Maka bacalah dengan tartil sebagaimana kamu membaca tartil di atas dunia dan berhentilah kamu sebagaimana kamu berhenti pada ayat yang terakhir iaitu pada pada syurga yang kamu yang kamu inginkan. Ini adalah hadis yang sahih. Jadi hadis ini menggalakkan kita untuk membaca al-Quran dan menjadi ahli al-Quran. Kemudian ada satu lagi hadis Nabi berkenaan dengan orang yang suka mendampingi Al-Quran iaitu syafaat yang mereka akan dapat ketika mana mereka membaca Al-Quran. Syafaat sama ada di atas dunia, syafaat sama ada mereka berada di dalam kubur dan syafaat sama ada mereka dibangunkan di padang masyarakat kelak. Hadis daripada Abu Ubaimah, Abu Umamah Al-Bahili, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aqra'ul al Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi." Maksudnya tuan-tuan sidang penonton sekalian, bacalah al-Quran itu kerana al-Quran itu pada hari kiamat dia akan menjadi syafaat kepada pembacanya. Ini ada disebutkan dalam satu kisah yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada para sahabat iaitu bacaan al-Quran kita apabila kita mati kelak, bacaan ini akan bertukar menjadi pendamping kita di dalam kubur. Sekiranya yang mati itu muslimin, sekiranya yang mati itu muslimat, maka bacaan itu akan menyerupai seorang lelaki, menyerupai seorang perempuan yang di mana pakaian itu bercahaya, wajah mereka itu bercahaya, wangi dan akan menemankan kita sehinggalah kita dibangkitkan di padang masyarakat kelak. Ini adalah satu kelebihan di mana apabila kita membaca Al-Quran di atas dunia ini, bacaan tersebut bukannya hanya kekal di atas dunia, bahkan dia boleh menjadi syafaat untuk kita berada di dalam kubur kelak. Kemudian ada lagi satu hadis yang menceritakan tentang bacaan al-Quran yang menjadi satu amalan yang di mana disukai oleh baginda Rasulullah dan juga disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu afdalu ibadah ummati qiraatul Quran, yaitu sebaik-baik amalan adalah amalan membaca al-Quran. Jadi banyakkan kita membaca al-Quran kerana membaca al-Quran ni dapat memberi pahala kepada kita sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak pahala. Sabda lagi asrafu ummati hamlatul Quran wa ashabul lail. iaitu semulia-mulia umat aku adalah umatku yang membawa al-Quran iaitu yang menghafal yang membaca yang tadabbur serta yang bangun malam. Ini adalah semulia-mulia umat umat aku. Jadi kepada sidang penonton sekalian ingatlah Kelebihan yang Nabi sebutkan ini ada banyak lagi. Akan tetapi kelebihan-kelebihan ini kita tidak akan dapat sekiranya kita tidak membaca Al-Quran, kita tidak menghafal, kita tidak tadabur dan tak beramal dengan apa yang telah dinyatakan oleh Allah di dalam isi kandungan Al-Quran. Al ada satu kisah tentang keistimewaan kemuliaan orang yang banyak membaca dan menghafal Al-Quran pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana berlakunya peperangan Uhud, maka ada dua orang sahabat Nabi yang telah syahid. Maka ditanya seorang sahabat Nabi kepada, kepada baginda, Ya Rasulullah, di antara kedua-dua ini mana yang hendak kita tanamkan dahulu? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada sahabat, di antara kedua-dua ini manakah yang banyak menghafal Quran dan membaca Al-Quran? Maka sahabat Nabi menjawab Sipolan bin Sipolan. Maka dengan ini Rasulullah mengarahkan sahabat Nabi untuk menanam masukkan sahabat yang banyak menghafal Quran itu ke dalam liang lahat terlebih dahulu. Di sini kita kita dapat lihat bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuliakan orang yang banyak mendampingi Al-Quran. Jadi di kita hidup di atas muka bumi ini janganlah kita sombong, dan banyaklah kita untuk membaca al-Quran supaya syafaat yang telah disebutkan ini dapat kita dapat kita nikmati sama ada kita berada di atas dunia atau sama ada kita berada di dalam liang lahat maupun ketika mana dibangkitkan di padang mahsyar kelak. Jadi tuan-tuan, puan-puan sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, semoga dengan perkongsian ini dapatlah memberi galakan kepada kita untuk kita membaca dan menghafal al-Quran. Mudah-mudahan dengan Al-Quran yang kita baca akan menjadi saham untuk kita apabila kita mati kelak. Yang baik datang daripada Allah dan yang buruk itu datang daripada diri saya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini menjadi asbab untuk kita semua masuk ke syurga Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.